What up guys, selamat datang ke Jugador TV. Okay, Euro pun dah habis, cuti raya pun dah habis. Dah tiba masa untuk kami grind buat video yang banyak-banyak sikit lah. Kena sambung balik lah. Jadi untuk transfer window kali ni, daripada start balik. Jadi macam biasa kami akan buat dengan episod player review. Siapa yang tak tengok lagi pasal Sancho, Mizana dah pernah buat, boleh tekan link dekat atas. Jadi dalam episod kali ni aku akan buat pasal Arsenal punya new signing, iaitu Albert Sambi Lokonga. Macam biasa guys, siapa yang belum subscribe you, kami minta apa support, kami minta apa subscribe. Kami nak jadi YouTube ni sebagai full time. Sekarang ni kami kerja. Jadi bila Sambi buat YouTube tu, kami macam tak banyak masa untuk buat banyak konten lah. Jadi kami nak buat full time. Jadi kami minta apa support lah, minta apa subscribe. Nak bagi anak bini makan banyak sikit. Okay ya, kita tak mau cakap banyak. Let's go. Alright, kita masuk dulu dengan latar belakang Lokonga. Lokonga ni adalah seorang midfield kebangsaan Belgium yang berumur 21 tahun. Pada tahun 2010, Lokonga join Youth Academy Anderlecht dan selepas development dan performance yang mantap lah, dia akhirnya sign kontrak profesional dengan Anderlecht pada 10 November 2017. 12 hari lepas tu, dia terus dapat buat first debut utama profesional dia untuk Anderlecht pada umur 18 tahun. Musim seterusnya iaitu musim 2018-2019, dia terus masuk dalam first 11 Anderlecht. Walaupun masa tu dia baru berumur 19 tahun. Dan market value dia melonjak daripada 5 juta euro ke 12 juta euro. Tapi sayangnya musim tu dia injured, dia kena ACL. Jadi dia kena berehat selama 7 bulan. Player bola ni bila hang kena ACL, dia lepas tu career dia macam tak jadi sangat sebab dia pemain takut-takut. Tapi Lokonga ni dia sentiasa improve, sentiasa perform, dan akhirnya pada umur 21 tahun dia telah menjadi captain untuk skuad Anderlecht. Bukan tu saja, dia juga menjadi salah satu player Anderlecht yang gaji paling banyak di belakang Nasser Chadli, Vincent Kompany dan Adrien Trebel. Dan fan Anderlecht panggil dia Yaya Toure sebab cara permainan dia memang sama sikit lah dengan Yaya Toure. Dengan baru berumur 21 tahun sekarang, dia dah berpindah ke Arsenal dan dengan coaching yang betul, aku pasti lah dia boleh jadi salah satu talent yang besar pada masa akan datang. Terusnya kita tengok transfer story. Pada musim 2019-2020, Lokonga masa kontrak dia nak tamat dengan Anderlecht, dia menarik minat tim yang besar-besar agak macam Manchester City, Barcelona, Inter Milan, Sevilla dan AS Monaco. Tapi musim tu dia decide untuk extend kontrak dia dengan Anderlecht sampai pada tahun 2023. Masuk transfer window kali ni, Arsenal seorang saja yang bid sebab position tu tak banyak tim yang macam urgent lah. Arsenal saja yang urgent. Transfer rumours Lokonga ke Arsenal ni macam straightforward je, tak complicated. Dia rumours dengan Arsenal sebelum Euro lagi. Anderlecht minta berapa, Arsenal bayar berapa. Tak ada bidding war sangat lah dengan kelab-kelab yang lain. Kenapa Arsenal beli dia? Macam kita tahu, Granit Xhaka bakal meninggalkan Arsenal tak lama lagi. Jadi Arsenal tengah cepat-cepat cari pengganti Granit Xhaka dan Arteta identify Lokonga sebagai orang tu. Walaupun ada rumours player lain yang lagi proven macam Yves Bissouma, tapi aku faham lah kenapa Bissouma Arsenal tak letak sebagai priority lah. Sebab kalau Bissouma join Arsenal, maksudnya masa AFCON 2020, Arsenal akan kehilangan banyak first team player lah. Player macam Aubameyang, Nicolas Pepe, Thomas Partey, Mohamed Elneny, dan kalau Bissouma masuk pun dia pun tak ada lah. Sebab mereka semua nak pergi AFCON. Jadi sangat bahaya untuk Arsenal pada period tu kalau ada banyak African players. Jadi disebabkan tu Arsenal decide untuk beli Sambi Lokonga sebagai pengganti Granit Xhaka yang bakal join Jose Mourinho dekat AS Roma. Next, kita tengok apa yang Lokonga boleh bawa ke Arsenal. Masalah Arsenal sekarang adalah mereka lack of passes masuk ke dalam final third. Granit Xhaka bagi aku adalah seorang quality yang player, tapi bagi aku dia terlalu banyak buat sideway passes dan dia memang tak suka ambil risk pass untuk hantar bola ke depan lah. Tak macam Partey. Kalau korang tengok, benda first Partey akan fikir adalah untuk launch bola ke depan dulu. Benda ni Partey boleh buat sebab dia ada ability untuk pegang bola dan juga dribble bola untuk bawa bola ke depan lah. Granit Xhaka pula dia lebih membuat passes yang boleh membuatkan Arsenal tak hilang bola. Sebab kita tahu Xhaka memang tak boleh dribble, which is benda tu macam no problem sangat lah. Xhaka ni dia akan menyelah bila ada orang masuk dalam ruang atau masuk dalam poket untuk terima passes daripada dia. Tapi kalau tak ada orang buat, dia lebih prefer untuk side pass atau back pass tu je. Sebab tu musim lepas Xhaka ni dia macam tak berapa menyelah bila Odegaard main, tapi lebih menyelah bila Emil Smith Rowe main sebagai nombor 10. Smith Rowe ni dia akan banyak masuk dalam ruang kosong, masuk banyak dalam banyak poket untuk bagi Xhaka passing kat dia. While Odegaard ni dia suka terima bola tu kat kaki dia, dia tak masuk dalam ruang. Jadi Xhaka susah nak cari dia. Xhaka memang dia tak akan ambil risk tu lah. Jadi bagi aku, mengikut statistik, Lokonga ni adalah upgrade pada Granit Xhaka. Mungkin bukan sekarang, tapi dalam 2-3 tahun ni memang dia akan surpass Xhaka. Tapi bagi aku Xhaka dia lebih experience dan kita tahu macam mana dia dictate Switzerland punya tempo masa Euro itu. Memang dia perform teruk. Tapi aku pastilah Lokonga ni boleh
sepas Xhaka. Lokonga apa yang aku suka pasal dia adalah dia ada kapasiti untuk progress bola ke depan. Pada musim yang terkini, Lokonga terletak dalam top 10% untuk accurate pass into the final third dan juga top 10% dalam accurate through pass. Dan dia buat semua ni bermain sebagai deep lying playmaker. Lokonga bukan saja seorang distributor yang bagus, tapi dia juga seorang ball carrier yang mantap lah. Benda ni juga di backup oleh data. Dia juga masih di dalam top 10% dalam progressive run per 90 dan successful dribble per 90. Lokonga ni dia macam boleh terima bola daripada mana-mana arah, tapi still dia boleh turn dan boleh progress bola ke depan. Pendapat aku midfield Arsenal yang paling berkualiti sekarang adalah Thomas Partey, dan dia memang midfield yang sangat-sangat berkualiti lah. Jadi dekat sini aku nak tunjuk passing dashboard untuk Sambi Lokonga dan Thomas Partey. Aku bagi hampa 5 saat untuk perhati perbezaan antara dua orang ni. Jadi apa conclusion yang kita boleh dapat daripada graf tu? Kita boleh tengok yang Partey dengan Lokonga ni basically cara permainan passing mereka lebih kurang sama. Jadi bagi aku, kalau Lokonga boleh live up kepada potential dia, bagi aku partnership dia dengan Partey mungkin boleh ada potential lah untuk jadi yang terbaik dalam Premier League. Kalau dia tak live up, ayak mata je lah. Albert Sambi Lokonga ni memang build untuk bermain di dalam modern football. Dia ada mobility, ada athleticism untuk compete dekat bahagian tengah, dan ada keberanian lah dan technical ability untuk progress bola ke depan. Tapi Lokonga ni masih ada kelemahan yang ketara, iaitu dari segi defending macam Granit Xhaka. Lokonga ni dia selalu dimainkan sebagai deep lying playmaker, tapi masalah dia sekarang adalah tackling dia selalunya melulu dan sangat-sangat bahaya. Which is benda ni tak elok lah untuk seorang yang bermain sebagai midfielder yang paling dalam, dan positioning dia memang kena improve gila-gila. Dan apa yang aku tak suka pasal Lokonga ni satu lagi adalah temper dia. Temper dia memang kena kontrol. Kita tak mau jadi lagi sekali lagi macam Matteo Guendouzi lah. So solution yang terdekat bagi aku adalah mainkan Partey sebagai deep lying playmaker, dan Lokonga boleh bermain lebih ke depan dulu dan belajar daripada Thomas Partey macam mana nak main sebagai deep lying playmaker. All in all, aku rasa Arteta dan Arsenal tahu macam mana profil midfielder yang mereka nak, dan Lokonga adalah salah satu talent yang mereka pilih lah. Dia masih lagi jauh untuk live up dengan nickname dia sebagai jelmaan Yaya Toure, tapi bagi aku dia ada potensi untuk sampai macam level Yaya Toure lah. Kalau hampa suka video ni, jangan lupa drop like, share dan subscribe. Aku tak sabar untuk season baru ni start. Mungkin kami ada surprise untuk hampa. Tanpa doa je lah PKP ni habis cepat, sebab kami ada plan banyak nak collab dengan content creator lain, tapi disebabkan PKP kata yang macam tu je. Sedih ke tapi orang kata tu rezeki Tuhan lah. Kita kena tunggu lah. Kita jumpa next video guys. Bye.